Ba, ini ba buku yang saya bagi tu. Buku panduan pengurusan perosak bersepadu ulat pengorek buah koko memberi penerangan tentang pendekatan pengurusan perosak UPBK yang menekankan pengurangan kebergantungan kawalan secara kimia. Dengan pendekatan ini, kos racun serangga dapat dikurangkan tanpa menjejaskan produktiviti biji koko. Satu aplikasi telah dibangunkan untuk membantu pengurusan ladang dalam menguruskan tanaman koko secara efektif. Maklumat mengenai status tanaman koko akan dikesan melalui satelit yang dihantar terus ke CPApps yang boleh diakses melalui telefon pintar. Apps ini boleh digunakan di kebun secara mobile, oleh itu maklumat boleh dirujuk dan direkod secara langsung. Maklumat ini akan membantu dalam pengurusan ladang secara pintar.